Padah terlibat aktiviti lumba haram, tujuh samseng jalanan dicekup di lebuh raya Senadi Saru Johor Bahru malam tadi dan kesemua yang ditahan berusia 17 hingga 23 tahun. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik, Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor, Subtenden M. Kumarasan, mereka ditahan atas kesalahan berlumba dan melakukan aksi bahaya di jalanan yang boleh mengundang bahaya kepada diri sendiri dan pengguna lain. Malah mereka memberi alasan mahu melepaskan gian ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Susulan itu, tujuh buah motosikal pelbagai jenama disita. Kes disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 selain Perkara 16-1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2021 kerana melanggar SOP ditetapkan.